Llegan ya, po. ¿Ya, po? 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 Lepas tu nak gaduh dengan kau ya kita? Nanya. Nak kedekut lagi tak? Nanya. Janji? Cakap janji. Nanya. Janji. Janji. Kau lagi. Nak yang mata? Masuk situ. Duduk situ. Tengok sini. Dia buat salah lagi, ibu buat apa nanti? Ibu dong. Nak rawatan? Nak rawatan tak? Nana. Nak nakil-nakil lagi tak? Nana. Dengar cakap ibu tak? Duduk luar lah, ibu bagi duduk luar. Jangan nangis, jangan nangis. Cakap dia. Ibu tu nak? Nanya! Jangan nangis. Ibu pergi dekat Kak Limah nak? Nanya! Kenapa tak suka Kak Limah? Kak Limah! Mari pergi! Kenapa Kak Limah kenapa? Kak Limah saya pergi! Yes! Nyanyi satu lagu dulu. Burung kakak tua cepat. Kira lah yang mati. Lah yang mati. Maka cakap dia janji tak buat lagi cakap. Maka lagi tak buat lagi. Macam ni janji tak buat lagi. Maka janji tak buat lagi. Tangan ke tangan sana, tangan. Tangan sana. Okay dah. Lain kiri sikit. Lain kiri. Senyum. Okay dah. Senyum, senyum, senyum. Senyum. Kalau tak senyum pun ni.